tekan tu. Boleh. Akan sambung betul-betul lah. Sambung. Kita letak basuh baju, sabun pastikan. Nanti aku ambil tiga tu. Ya. Pakai pun. Enggak? Tak apa dah. Dah sampai dah. Sampai dah. Sampai dah. Api dah. Api dah. Balik dah. Balik dah. Tak gerak lagi. Tak gerak. Stop. Okey, tak hujan. Dia lebat. Ada setengah tempat tu dia lebat. Ya. Dia tahu hujan. Kan terus gerak balik. Buat dia tu lah. Tadi hujan.